Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali. Di sini seterusnya kita akan beralih pula dan melihat kepada kaedah dan teknik asas bagi penghasilan kesan animasi karakter ataupun karakter animation dengan sokongan dari fungsi karakter rigging di dalam persekitaran Adoran Trikini aplikasi Autodesk Maya 2010 versi 11 yang terbaru kali ini. Di sini sekarang dapat kita lihat adalah contoh senario file kerja projek Maya 2010, di mana di sini kita dapat melihat terdapat satu unsur permukaan geometri mesh berserta dengan kandungan unsur objek SkeletonBone yang telah kita sertakan kepada dua permukaan geometri mesh tersebut. Baiklah, di sini sekarang kita akan cuba lakukan fungsi proses skinning yang mana akan menghubungkan unsur objek bones yang ada di sini kepada unsur permukaan geometri mesh kita di sini. Pertama sekali, dari sini kita hanya perlu pilih unsur objek bones yang hendak kita sertakan kepada unsur permukaan geometri mesh yang di sini, shift dan tekan kunci shift dan pilih unsur permukaan geometri mesh tersebut tadi. Setelah itu pertama sekali kita perlu pergi kepada unsur menu bagi ataupun unsur menu set bagi animation, yang mana di dalam persekitaran Maya kita boleh mencapai fungsi marquee menu bagi pilihan unsur menu set dengan menekan kunci H dan left click ataupun klik kiri di dalam persekitaran viewport kita di sini dan pilih fungsi unsur menu set bagi animation. Setelah itu, dengan kedua-dua unsur objek bone dan juga permukaan geometri mesh tersebut tadi telah kita pilih, pergi kepada unsur menu bagi skin, bind skin dan pilih unsur menu bagi smooth bind untuk kita kepilkan rantaian unsur skeleton joint bones tersebut tadi kepada permukaan geometri mesh kita di sini. Dan sekarang kita hanya perlu memilih unsur skeleton bone ataupun skeleton joints yang di sini, dan dengan menggunakan alatan rotation tool kita dapat melihat hasil deformation yang mana telah terbentuk kepada unsur permukaan geometri mesh kita di sini tadi apabila kita mula menggerakkan dan memusingkan unsur objek skeleton joint ataupun bones yang ada di sini. Baiklah, sekali lagi kita cuba lakukan fungsi skinning dengan memilih unsur objek bones yang ada di sebelahnya tadi dan shift pilih unsur permukaan geometri mesh. Pilih unsur objek bones yang ada di sini dan tekan ke kunci shift dan pilih unsur permukaan geometri mesh yang hendak kita kepilkan dengan unsur objek bones melalui unsur menu bagi skin, bind skin, dan kali ini kita pilih pula fungsi arahan bagi rigid bind untuk kita melihat hasil perbezaan hasil kesan deformation yang mana akan terbentuk kepada dua permukaan geometri mesh yang ada di sini. Dan sekarang pilih kedua-dua unsur objek bones yang ada di dalam senario file kerja projek kita di sini dengan menggunakan alatan rotation tools. Kita dapat melihat hasil kesan deformation yang berbeza telah terbentuk kepada unsur permukaan geometri mesh apabila kita memusingkan ataupun memutarkan bahagian unsur objek bones yang ada pada bahagian permukaan mesh tersebut tadi, di mana di sini kita dapat melihat fungsi bagi smooth bind telah memberikan kita hasil deformation yang agak licin dan sempurna, manakala
Fungsi bagi rigid bind pula memberikan hasil yang agak kasar sikit, di mana kita dapat melihat sekesan informasi yang terbentuk dari kedua-dua unsur objek permukaan geometri mesh kita di sini. Di sini juga kita perlu pastikan fungsi local rotation axis, yang mana kedua-dua hasil permukaan mesh di sini agak berbeza posisi kedudukannya, di mana kita perlu tentukan fungsi bagi local rotation axis dengan menentukannya supaya ianya akan kelihatan sama seperti yang dapat kita lihat menerusi paparan panel viewport yang ada di sini sekarang. Dan sekali lagi pilih paparan local rotation axis, di mana di sini kita dapat melihat paksi local rotation axis yang ada di sini tidak betul, dan kita dapat membetulkannya dengan alatan rotation tools, di mana ianya mestilah kelihatan sama seperti paparan simbolkan paksi yang dapat ada pada bahagian sudut kiri bawah di dalam panel perspektif viewport kita di sini. Fungsi local rotation axis ini dapat kita capai dengan memilih dari panel status yang ada di sini, pergi kepada unsur komponen, sedang klik pada berbutang miscellaneous component, dan dari sini kita dapat membuka fungsi option bagi local rotation axis, di mana di sini kita telah gunakan satu fungsi arahan marking communication yang dapat kita capai dengan mudah terus dari persekitaran viewport kita di sini. Baiklah, sekarang kita cuba lihat hasil kesan deformation, yang mana kini kita dapat melihat posisi ataupun bentuk deformation yang terbentuk pada yang terhasil pada dua unsur permukaan geometri kita di sini agak sama. Okey, seterusnya kita beralih pula kepada contoh selanjutnya, yang mana di sini kita akan lihat kaedah untuk kita menghasilkan rantaian unsur skeleton joint ataupun skeleton joint bones, yang mana di sini kita dapat melihat dua hasil rantaian unsur objek bones dari jenis quadruped dan juga biped, yang mana dapat kita hasilkan dengan mudah melalui fungsi unsur menu bagi animation, dan pilih unsur menu bagi skeleton, dan klik pada kotak option bagi alatan joint tools. Di sini kita akan menggunakan segala nilai setting asal yang sedia ada di dalam panel alatan bagi joint setting yang di sini. Klik pada butang reset, dan di sini kita bolehlah hasilkan rantaian unsur skeleton joints dengan merujuk kepada contoh rantaian unsur skeleton joint bagi biped yang ada di sini, di mana kita sembunyikan dahulu unsur objek quadruped yang ada di sini, dan untuk kandungan layer bagi unsur objek biped kita setkan ianya kepada fungsi reference. Baiklah, di sini sekarang pergi kepada paparan bagi side view. Di sini dengan menggunakan alatan bagi skeleton joint tool, kita cuba buatkan satu rantaian unsur objek bones dengan memulakan pada bahagian kaki, turun ke bahagian lutut dan ke bahagian buku lali,
Seterusnya kepada bahagian tapak kaki. Tekan kekunci enter untuk menamatkan proses penghasilan bahagian kaki tersebut tadi. Pergi sekali lagi kepada paparan panel side view, dan dari sini tekan kunci Y untuk kita mengaktifkan sekali lagi alatan joint tersebut, dan bermula dari bahagian atas unsur bahagian kaki tersebut tadi, klik dan tambahkan beberapa lagi unsur objek skeleton joints bagi kita membentuk bahagian spine dan juga leher serta keseluruhan bahagian kepala unsur objek biped kita di sini. Tekan kekunci enter untuk menamatkan proses penghasilan skeleton joint pada bahagian abdomen atas di sini. Seterusnya kita beralih pula kepada paparan front viewport, dan dari sini tekan kunci Y untuk beralih kepada alatan joint tools, dan dari sini kita buatkan pula unsur objek bones pada bahagian bahu hinggalah kepada bahagian lengan, dan seterusnya bentukkan pula bahagian tangan, tapak tangan dan juga bahagian jari bagi modal objek skeleton joint tersebut tadi, dan tekan kunci enter untuk menamatkan proses penghasilan unsur skeleton joints pada bahagian lengan tersebut. Dan sekarang kita sembunyikan kandungan layer bagi unsur objek bipeds yang ada di sini tadi. Seterusnya pilih unsur objek bones yang ada pada bahagian kaki, klik kanan dan pilih select hierarchy, dan dengan menggunakan alatan move tool kita alihkan ke pilih ke semua subjek skeleton joint tersebut. Sekali lagi pilih unsur objek bones yang ada pada bahagian kaki tersebut tadi, dan seret ke kanan untuk kita alihkannya sedikit. Begitu juga pada bahagian lengan yang ada di sini tadi, kita boleh posisikannya pada kedudukan yang betul supaya ini sama dengan bahagian bones yang ada pada bahagian kaki yang di sini. Dan di sini kita juga masih boleh mengubah posisi ataupun bentuk unsur objek bones yang ada yang telah kita hasilkan sebelum ini. Untuk kita alihkan rantaian unsur objek bone tanpa memberikan kesan kepada unsur objek bones yang lain, kita boleh menekan kunci insert dan seret bahagian unsur objek bones yang hendak kita alihkan di sini, dan tekan kunci insert sekali lagi untuk kita perbetulkan bahagian yang lain seterusnya. Okey, beralih kepada paparan panel perspektif. Di sini seterusnya kita akan cuba salin ataupun duplicate dengan unsur objek bones pada bahagian kaki, dan terlebih dahulu kita perlu hubungkan bahagian unsur root joint yang ada di sini kepada bahagian kaki. Pertama sekali dengan memilih unsur objek bones pada bahagian kaki, shift klik dan shift dan pilih unsur root joints yang ada di sini. Seterusnya pergi kepada unsur menu bagi edit dan pilih parent. Dari sini kita dapat melihat rantaian unsur objek bone tersebut tadi telah dihubungkan kepada dari bahagian unsur root joint kepada bahagian unsur bone pada bahagian kaki.
Lakukan proses yang sama pada bahagian lengan dengan memilih unsur objek pada bahagian bahu. Shift dan pilih unsur objek bones yang ada pada bahagian leher ataupun collar bones yang ada di sini, dan pergi kepada unsur menu bagi edit parent, ataupun kita juga boleh menekan kekunci P pada papan kekunci untuk kita menyambungkan unsur objek kedua-dua unsur objek bones pada bahagian tersebut tadi. Silap sikit ni, kita betulkannya. Ini dia, itu dia. Seterusnya kita buatkan satu salinan dengan melalui fungsi proses mirror joints. Menerusi unsur menu bagi skeleton dan pilih unsur menu bagi mirror joints. Skeleton, dan klik pada kotak option bagi arahan mirror joint tersebut, dan pilih paksi bagi YZ, kemudian klik berbutang apply ataupun mirror untuk kita membuat satu salinan baru bagi unsur objek bone pada bahagian kaki kanan ke sebelah kaki di bahagian kiri. Lakukan proses yang sama pada bahagian lengan dengan menekan kekunci berbutang apply ataupun mirror untuk kita menghubungkan bahagian lengan di sebelah kiri ke bahagian lengan yang ada di sebelah kanan di sini. Dan ini dia contoh hasil unsur rantaian objek biped yang mana dapat kita hasilkan dengan mudah melalui penggunaan alatan joint tools yang ada di dalam Maya, serta membolehkan kita menghasilkan pelbagai lagi rantaian bagi unsur skeleton joint ataupun bone joints, antaranya seperti unsur objek bipeds, quadrupeds dan sebagainya lagi. Jadi hanya setakat itu sajalah yang dapat kita lihat mengenai pengenalan asas kepada penggunaan alatan joint tools serta kaedah untuk kita menghasilkan rantaian unsur skeleton joint bagi mencipta model objek biped ataupun quadruped di dalam Maya 2010 kali ini. Sekian, terima kasih. Wassalam.